ada komen tentang Tansri Muhyiddin Yassin punya statement tadi yang pasal perpecahan kerajaan perpaduan mengenai kes Datuk Seri Najib. Dia menangguk di Aikro, ya, dan kita kena ingat Tansri Muhyiddin, beliau bagi saya, sebelum beliau memberi komen tentang mana-mana pihak yang lain, saya sarankan Tansri Muhyiddin bantu pihak berkuasa jemput kembali his son-in-law who is on the run. Jadi don't talk about KKB, don't talk about PRK, bring back your son-in-law and then I think you're in a better position to talk, because he's a fugitive from justice. Sepatutnya sebagai seorang pemimpin, beliau seharusnya menjadi contoh yang baik dengan mengarahkan menantu beliau untuk balik ke Malaysia dan berdepan dengan siasatan yang telah dimulakan. Jika beliau gagal melakukan perkara ini, perkara asas, saya rasa beliau tidak ada moral standing to talk about anything else. So that's all I want to say about Tansri Muhyiddin. Baik.